Jangan beri orang komunikasi yang terjadikan yang boleh sampai oleh Pak Tiori sebelah tadi. Pak Ketua Wani 9 di Lancar Kuning ke Kuala Pusat ke Desa Seri ke Kenyaman Raja. Walau kering selan mata bumi Tuhan mengatakan kami Tuhan. Ini adalah Tuhan Kepastian seluruhnya ialah Majlis Penyampaian Mokcek Kemisah Tuhan Perantara Semula kepada pegawai pegawai daerah dalam Kecinari. Jadi itu disilakan timbalan Ketua Pengarah dan juga Pengarah Jalan Negeri mengiringi yang berbeda Tatri untuk menyerahkan bantuan ini kepada semua pegawai daerah di Kecinari. Pertamanya dipersilakan pegawai daerah di Jalan Barat dengan jumlah pendudukannya sebanyak 6,000. Seterusnya dipersilakan kepala daerah di Sumatera Selatan dengan pendudukannya 7,553. Seterusnya dicilakan pegawai daerah Kuala Pilah dengan pertukarannya 14,703 juta. Dan yang akhir sekali dicilakan pegawai daerah Jempol dengan pertukaran sebanyak 23,103 juta. Jadi jumlah keseluruhan wang untuk tahun ini sebanyak 23,731 juta. Berikan tepuk tangan kepada saya. Jadi yang sebagai semulik, jadi kita juga ada menjemput seramai 8 orang ketemu kecil yang akan menerima kelulusan bantuan tanah kedua untuk menerima kad putih atau bukan IS-27 di Bandar Tantri. Ini disilakan Puan Apidah dan Jisah Filip. Dia disilakan Puan Mahani Beji Yusof. Ini wakil dia bukan tukar wakil Puan Akhidah. Yang ini wakil dengan Puan Mahani. Puan Mahani sini masak ke rumah tu. Dia disilakan Puan Hasanah Beji Ujang. Ini ramai Ibu Jawa Kita. Oh, semua wakil. Dia pakai-pakai lebih ni hari nak masak dia tak. Dipersilakan Encik Khairuddin bin Lepayaru. Encik Khairuddin. Dipersilakan Encik Razali bin Manan. Dipersilakan Puan Asna bin Hamzah. Puan Asna Hamzah. Okey, ada. Dipersilakan Puan Asma Binti Yasin. Dan di akhir sekarang disilakan Puan Maheran Binti Abu Bakar. Jadi untuk maklumat ketuan, jadi kepada yang dikocek yang ini ya, dan juga terima semua cek kepada kita bersama ulama yang tadi ya. Ada yang makan peluang, jangan balik dan peluang dalam pertama.
Jadi bantuan memuaskan, seluruhnya kita terus kepada penyampaian objek untuk NGO-NGO yang ada dalam Cengkareng. Jadi sebenarnya sebanyak 90 ribu ringgit akan disampaikan kepada semua ini. Jadi berikan makan. Jadi ya, dalam itu kita minta seorang wakil dulu lah. Ambil objek dulu dan lain-lain itu kita akan sebut satu per satu. Jadi untuk mewakili ya tuan-tuan ini, saya dengan segala hormat ini mempersilakan Encik Zamri Denusa untuk mengecek sebanyak 96,000 baru, dan juga untuk menerima JKJ, di mana kita dapat cek JKJ kan, sebanyak akan 1,000. Dia akan tentukan yang buruk sikit. Selanjutnya saya mempersilakan Wakil Ketua Akhbar Miskinan ataupun Kelana Jaya Jalabani Timus. Jangan bersedia ya. Saya lanjut ke depan ya. Dipersilakan KMD Sekolah Kebangsaan Terkir. Saya boleh laju ya, kita sebut Pusat Pemulihan Dalam Komuniti PDK Selman. Kemudian disilakan JKK Batu Sembilan Pantai. Disilakan Gerakan Belia Babi Arena Baru. Dipersilakan PID Sekolah Kebangsaan Ulu Jima. Dipersilakan Nazir Masjid Kaliah Uum Jalan Jelubu. Dipersilakan Nazir Masjid Bukar Tanjung Jelubu juga. Dipersilakan Pengurusi JKK Kampung Merah Pertan Jelubu. Dipersilakan PIPG Sekolah Kebangsaan Sungai Buloh. Dipersilakan PIPG Sekolah Kebangsaan Simpang Durian. Dipersilakan PIPG Sekolah Kebangsaan Kuala Kelawang. Dipersilakan JKK Simpang Kulian. Dipersilakan PIPG Sekolah Menengah Agama Datuk Tan Haji Ahmad. Dipersilakan JKK Kampung Melayu Termatin Pertang. Termatin Pertang. Kenapa? JKK Kampung Pertasih. Terus. Biar ini sekolah menengah Jelubu. Dipersilakan GPW Kerata Titi. Oh, kata apa ada ni eh. Dipersilakan PFG Sekolah Menengah Pertang, Renah Pertang. Sekolah Menengah Renah Pertang. Dipersilakan PFG Sekolah Kepasang Kerang Terusan. Dipersilakan
Kabupaten Aceh dari Simpang Durian. Dipersilakan Sumura Muhammad Desa Permai dan Rumah Rakyat Wall. Dipersilakan rakan wanita Najib Karya Kampung Puong. Rakan wanita. Diwakili rakan. Disilakan TNI Sekolah Kebangsaan Unan Jelbu. Dipersilakan Kesatuan Kerat Kematian Orang Islam Sungai Relai Kampai. Dipersilakan PIDG Sekolah Kebangsaan Pantai. Dipersilakan Kursi Surau Taman Bukit Kempas. Dipersilakan PIDG Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Syekh Haji Muhammad Said Serban. Seluruhnya disilakan Persatuan Belia Sinaran Baru Kampung Kerok. Kampung Kerok. Silakan kumpulan Kompak Ulurokan. Disilakan PIDG Sekolah Menengah Rendah Agama Repas. Disilakan Madrasah Tahfidz Al-Quran Darus Syifa. Disilakan PIDG Institut Al-Quran Negeri Sembilan. Disilakan dan perkumpulan wanita Kampung Seri Kendong. Disilakan JKK Kampung Repah. Silakan Kesatuan Belia Anak Bangku Guru. Bangku Guru. Dia singkat tulis. Silakan PIDG Sekolah Kebangsaan Kaiwara. Silakan JKK Kampung Pulau Tengah. Disilakan dengan kuasa kemajuan dan keselamatan Kampung Ladang Kemas. Silakan JKK Kampung Pemulu. JKK Kampung Pemulu Ladang. Kasih banyak. JKK Kampung Tanjung Senama, Bilir. JKK Kampung Pasir Besar. JKK Kampung Titian Dinamo. JKK Prasini. PIDG Ma'had Ahmadi Kemencik. Di Mahat Amani Kecil Brewanis Penai. Banyak wakil ya, Brewanis dan wakil ya. Dipersilakan JKK Kampung Penai. Persatuan Belia Wajah Kampung Sungai Cermek.
JKK Kampung Sri Asrahan. Badan Kebajikan Wanita Islam. Kumpulan Kompan Budaya Wira Sungai Jenek. JKK Kampung Sungai Jenek. Tentunya saya punya kalangan yang tersingat di detik kita dulu kan ya. TRT Kampung Ulu Kedul. YMI Sekolah Kebangsaan yang Wanita. Gerakan Belia Bupati Cawangan Taman Pemarah. Taman Pemarah. Persatuan Belia Bersatu Kentang. Persatuan Belia Wanis Kampung Gebetir. Persatuan Datuk Lembaga Luang Mua. Usaha Minta Daerah Kuala Pilah. Operasi Daerah Masjid Kampung Bau Keraji. Persatuan Anak-anak Kampung Lanjut Manis Keraci. Persatuan Belia Suara Muda Terentang. Rukun Tetangga-tetangga Kampung Keraci. Badan Khairat Kematian dan Kebajikan Taman Cinta Cita Jaya. Jemaah Nafir-Nafir Masjid Dun Sri Melati. Gerakan Belia Pelangi Cawangan Kedikrat. Persatuan Belia Era Baru. Gerakan Belia Pelangi Cawangan Kampung Baru Lanjut Manis. Kawasan Rukun Tetangga Kampung 46 Kuala Pilah. Rukun Tetangga Taman Tur Kuaci Taman Serting Jaya. KKK Mimit Wadira Kutusan Bayai. Pejabat Pemulihan Dalam Komuniti Palu 6. Majlis Pengangkat Daerah Jembul. Badan Kebajikan dan Surau Taman Tugu Kuaci. Perkumpulan Perempuan Kampung Bayai Lama. Persatuan Khairat Kematian dan Kebajikan 6 Jembul.
Perkumpulan Perempuan Camatan Kampung Jawa. Gerakan Belia Wakili Malaysia Camatan Kampung Jawa. Dan yang akhir sekali, Perkumpulan Perempuan Camatan Kampung Datuk Johan. Kita ada 41 NGO yang saya sampaikan berubah 96,000 di Malaysia. Majlis ucapkan terima kasih kepada yang berbagai taksi akan menyampaikan sumbangan kepada kami. Tuan-tuan sedang hadirin hadirat di hari kehormatan. Orang bumi kita berbahasa, orang bumi kita berasa, ada bumi ada batas, ada bumi ada batas. Untuk itu saya akan berhormat di sekedar yang berusaha menghormati Muhammad yang muda mohon tidak untuk mengarah untuk menyampaikan cedera hati kepada yang berbahagia taksi. Dunia pola kiranya taksi. Majlis ucapkan di tuan tuan-tuan sedang hadirin yang berkesian. Majlis kita telah pun sampai ke punggung. Kalau memanjat telah pun sampai ke puncak. Kalau menurun telah pun sampai ke bawah. Kalau adat sudah berisi, kalau semata sudah berkeluar. Sebelum berpisah, sekali lagi saya berkata majlis ucapkan terima kasih kepada semua yang terlibat. Terutamanya kepada Menteri Raya Kerja, Pengurusi di Selatan Malaysia, Wakil Ketua Utara, Pengurusan Kerajaan, rakan-rakan wartawan yang terbanyak memberikan laporan yang positif. Jadi ingat-ingat padi pagai, bunga padi tak tahu berkuja, seluruh jenisan bunyi yang baik tak akan diubah selama lamanya. Mohon maaf kita terkasar bahasa, kumpul-kumpul dibagi, positif kalau dibalik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya bersyukur dan saya kali ambil gambar ramai-ramai yang dimohon cek ini bersama dengan kami. Dan sebab itu kita ada